Jelang sambutan Hari Malaysia yang berbaki beberapa hari sahaja lagi, Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah tiba di Sibu Sarawak, bandar tuan rumah kepada sambutan kali ini. Datuk Saifuddin tiba di lapangan terbang Sibu kira-kira pukul 10.25 pagi tadi. Ketibaannya disambut Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia, Datuk Suraini Ahmad, Timbalan KSU Syakib Ahmad Syakir, Pengarah Penyiaran Sarawak Abdul Hadi Muhammad Yusof serta pegawai kanan KKMM Sarawak. Menteri bertanggungjawab bagi sambutan Hari Malaysia 2020 itu mempunyai jadual padat. Petang ini, Datuk Saifuddin dijangka mengadakan sidang media mengenai sambutan terbabit. Malam nanti, beliau dijadual hadir rakte penuh Hari Malaysia.